Hai guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni, and welcome back to my channel. Hari ni kita nak buat apa? Kita nak buat resepi ataupun okay. Sakit lah, tak demam, sakit tekak, semua. Nah, ikhtiar cara kita ikhtiar lah kan. So, ini salah satu cara saya lah. Sebab saya dah mula rasa sakit tekak nak semua makan ni. So kita ambil 3 biji bawang putih. Siapa-siapa yang nak sesama, dah sesama, batuk, boleh cuba cara ni. Okay. Ni ambil bawang putih, kupas dulu. Okay. Kita kupas 3 biji, ambil 3 biji, 5 biji. Kalau bekas besar kita ambil dalam 5 ke 7 biji lah. Ini kita bekas kecil saja. Okey. Sediakan bawang putih 3 ulah. 3 biji, 3 ulah. 3 ulah. So potong ikut suka hati lah. Nak potong sini ke, nak potong macam ni. Tu kita nak potong macam mana? Yang mana suka. Macam ni lah kot lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ui, ni goyang pula. Macam tu. Nanti potong kecil-kecil. Macam tu. Macam gitu. Nak ketuk pun boleh, nak potong pun boleh. Tak kisahlah janji dia ni. Sebaiknya potong lah ataupun bagi dia ni. Jangan sebiji-sebiji itu kita tak nak lah kan. Biar dia keluar. Sebab dia kalau sebiji-sebiji lambat lah nak dapat rasa. Mana bekas kan? Ni. So ni bekas ni kecil je. Kalau ada bekas besar, bubuh dah banyak sikit kan. Bekas kecil ni je. Kita masukkan benda ni. Ni punya ni. So kita ambil madu. Ni. So kita ambil madu. Tak kisahlah je nama apa, janji original. Okay. Ambillah madu apa kau. Ni pun dah nak habis dah. Kita tuang lah sebanyak mungkin. Belum buka lagi. Kita tuang lah. Ni dah nak habis lah. Bubur banyak. Ni. Okey. Habiskanlah. Nanti kita buka yang lain. Kita habiskanlah. Okey guys. So dah habis ni. Ni tutup, simpan dalam peti ataupun tak dalam peti lah, lagi bagus. Tak dalam peti, dalam keesokan hari boleh ambil minum atau makan tu lah. Nak lagi best kalau boleh makan, ambil dia punya apa, bawang putih tu, makan sekali dengan madu, InsyaAllah. Dalam masa sehari 2 tu InsyaAllah lah. Kita ikhtiar untuk sesama, batuk dan sakit tekak. Okey kan? Itu saja. Itu saja perkongsian daripada saya. Semoga bermanfaat. Jumpa lagi dalam next video. Okey? Bye. Assalamualaikum.